Aku gantung jig. Ya Allah. Ikan apa ni? Ui, air tak sejuk sangat. Cantik. Ingat sejuk sebab lepas hujan ni. Okay guys, Assalamualaikum and selamat pagi. Hari ni kita jumpa lagi. Hari ni aku turun solo kot. Cuaca tadi baru lepas hujan. Sekarang pukul 6.45. Sorry, 6.50 dekat aku 7 dah lah. 6.50 pagi. So tengokkan cuaca nampak macam okey. Tak di hujan ringan-ringan je lah. Ikutkan awan ada oren-oren sikit tu depan tu, maksudnya dalam tengah hari nanti dia akan jadi panas lah. Kalau tak panas pun at least hari ni mendung lah. Tapi tak hujan dah rasanya ni. Iya ke? Aku bukan pandai sangat baca ni. Tapi air lenang. Air pun tak sejuk sangat. Ada ikan melompat situ. Maksudnya nak suruh lancar tu. Kalau ikutkan plan hari ni, aku macam tak ada plan apa sangat. Basically aku nak keluar je kot. Kan ni main ikan polo je pun aku tak tahulah. Tengoklah macam mana. Kita tengok mana yang jadi. Aku tak ada plan apa-apa ni. Oh, tengoklah. Ada. Tak ada, kita main ikan polo je. Sebab aku nak tengok cuaca dulu. Aku berani keluar ke tengah ke tak. Kalau tak, aku akan main tepi-tepi je lah, main ikan polo. Bateri. That's what I love. Nestle Crunch. So seperti biasa guys, hari ni aku bersama Feelfree Lower 11.5 V2. Untuk korang yang bertanya mana nak cari ni, korang bolehlah tengok FB page Feelfree Malaysia. Alright. So ingat ni model Feelfree Lower 11.5 V2. Aku akan letak link dalam description mana korang nak cari FB page Feelfree Malaysia. Aku selalu letak tapi korang tak pernah tengok kan. So apa-apa, jom kita lancar. Right. Oh, yang besar-besar ni sedap ni. Pan pun sedap, makan pun sedap. I can't help myself. Banyaknya. Wow. I want the big one. I want the big one. Give me reasons we should be complete. Okay guys, dah sampai dekat spot. First drop of the day. Tengok dia ambil tak. Tengok sonar banyak ikan bawah. Agak banyak lah. Hebek ke merah ke, itu dapat merah ni. Dapat merah best ke. First strike of the day. Ini apakah ini? Macam laju je. Ke kerapu ni? Kerapu. Yes, first strike kerapu guys. Alhamdulillah. First strike of the day kerapu. Okay guys, first strike kerapu. Tengok cangkuk sikit dia.
Sikit dekat bucu mulut dia. Tapi susah nak buang. Ka. First strike of the day, kerapu. Dia besar ni, cun. Okay guys, second drop of the day. Tengok dia makan tak? First drop tadi dia makan. Rasanya macam dia makan. Second drop ni. Okay, ada yang patuk. Ada yang patuk. Tak tahu ikan apa yang patuk tu. Miss you, I love you. Ada batu sikit. Second strike of the day. Macam jenahak ni. Dia punya head shake dia. Kerapu lagi. Second strike, second drop. Alhamdulillah. Ada ikan lagi kat sini. Lama tak lawat ladang ni orang kata. Inilah aku punya ladang. Second strike of the day guys. Sama gak Krokodil exhaust, VLUQ dan juga black assist hook seperti biasalah. Mana nak cari Krokodil, korang cari di FB page Krokodil Fishing. Black assist hook korang boleh tengok dekat Acham's channel. Itulah dia. Pergi sekali lagi. Okay guys, third drop of the day. Tadi first drop strike, second drop pun strike. Jom kita tengok kita boleh buat hat trick tak? Adakah ianya hat trick ataupun Patrick? Come on. Makan. Ada ni kat bawah ni, aku tahu. Okay, ada makan. Apa dia makan tak kena? Apakah itu? Third strike, third drop of the day. Kerapu juga ni. Tapi kecil sikit. Rasa dia patuk-patuk guys. Kayak saiz ni. Boleh lah kot. Table size ni guys. Third strike of the day. Third drop. Third strike, third drop. Kau tengok yang ikan second pun ada kat situ lagi. Letak lebah kursi. Kita drop lagi sebab kita atas spot lagi ni. Fourth drop. Fourth drop of the day. Bertubi-tubi ni. Main kerapu, lama tak main kerapu guys. Rindu lah kerapu. Aku rindu sama kerapu itu. Tak kunyit je ni. Kunyit ni. Kan. Oi, kunyit saiz ni sedap buat goreng guys. Bawa balik. Kunyit ni sedap gila goreng guys. Saiz ni memang padu. Jangan. Guys, strike. Beg kot ni. Guys, strike apa ni? Off camera, strike off camera. Masa tengah gulung. Cik beg je ni. Kerja muduk. Putih lah. Ebek kot. Pusing-pusing, putih je ebek ni.
kan. Kan dia kata ebek, dia pusing-pusing pula dah. Macam mana tu? Tak masuk sahur. Ebek bulat. Yeah. Guys, strike keempat ebek bulat. Kau tengok guys, tu sebab ebek kena main halus tau. Nampak tak mulut dia nak koyak. That's why kalau kena ebek tak boleh push lah. Sebab tengok mulut dah koyak dah sikit pun ha. Kalau aku push tadi rasanya lucut. Tapi sebab dia ambil tengah, so aku tahu dia bukan spesies bawah punya. So aku bagi dia layan. Ebek bulat. La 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 la. Jom panggil siapa ah? Panggil Mr. Sam nak? Jom panggil Mr. Sam. Mr. Sam. Ha ha ha. Mr. Sam, buat apa tu? Tak nak turun laut ke? Ikan banyak. Jomlah turun. Mr. Sam. Hei, ngap. Okay guys, kita tukar jig warna clown sebab rasa macam mendung hari ni. Try warna cerah sikit untuk menarik minat penghuni dasar. Kalau ada ambil maknanya betul lah teori aku. Aku tengah set up umpan hidup. Aku gantung je jig. Ya Allah, aku gantung je jig guys. Aku tengah set up umpan hidup. Aku gantung je jig. Ya Allah, apa pula makan ni. Aku gantung umpan hidup tadi. Jig aku gantung je. Kalau nak kata rezeki, aku gantung jig guys. Aku gantung jig. Ya Allah. Ikan apa ni? Macam orang tasik. Bapak kerapu. Allah, boron. Bapak besar gila. Alhamdulillah ya Allah. Guys. Aduh. Guys, boron guys. Bini boron, ya Allah, aku gantung je jig. Aku nak set up umpan hidup aku. Sebab umpan hidup aku putus tadi. So aku pun gantung je lah. Aku gantung je jig. Aku memang tak main langsung. Aku just gantung kat sini je. Tiba-tiba dia melendut-lendut. Ya Allah, rezeki guys. Padu guys. Aku gantung jig. Ya Allah, memang rezeki betul. Ini memang rezeki betul-betul. Ini memang rezeki. Ya Allah Akbar. Alhamdulillah. Aku gantung jig guys.
Ini aku tak ingat jig apa, dah lama lah. Saja nak try yang profil lebar kan, sebab mana tahu nak target ebek kan. Boroknya makan last-lastnya. Astaghfirullahalazim. Kalau dah jadi rezeki guys, gantung jig je pun. Ya Allah. Aduh, gantung jig. Ingatkan ruang tasik tadi sebab padu sangat tadi. Boron rupanya, mini boron. Oh, tapi solid hookup baik. Gantung jig guys. Yeah. Alhamdulillah. Oi, main mana lalu ni? Benda ni baby talang. Besar juga weh. Dia macam duit tapi talang ke talang? Duit ke talang ni besarnya? Rasanya macam duit on the way nak menjadi ke talang. Ya Allah, liarnya. Mari sini kau, pegang ekor. Yelah duit nak menghala ke talang. Habis darah tu pecik-pecik. Ni kalau buat masin sedap lah ni. Bawa balik. Okay guys, so ni aku rasa last drop of the day kot. Sebab hasil pun padu. Baru nak kata last drop. Baru nak kata last drop. Aduh, aku nak cakap tadi ni last drop sebab aku punya kabel rudder putus. So aku pun sebelum angin kuat ataupun arus kuat datang, baik aku slow gerak balik. So tak adalah aku penat sangat apa kontrol kayak dengan tangan kan. Tapi tiba-tiba kapung dia datang pula. Baru nak cakap dengan korang tadi. Okay guys, so ini last drop kali kedua. Tadi aku nak cakap tadi. Aku cakap apa tadi aku tak ingat dah. Aku punya rubber cable aku punya rudder cable putus yang belah kanan. So putus. So aku pun sebelum angin kuat datang ataupun arus kuat, baik aku slow balik. Sebab sekarang pun air tengah pasang ni. So nak balik tu tak susah sangat. Hasil pun bagi aku ini padu ni. Baru pukul 11 ni. Baru pukul 11 dah berapa ekor? 7 ekor. Cukup dah kot bagi aku kot. Aku rasa aku dah cukup dah. Aku tak nak ambil lebih-lebih. Itulah. Closing Closing dah buat gini. Jig lah ke? Aku dah balik tau. Masih bang. Hei, jumpa lagi Kang. Ada video ni. Hasil hari ni guys. Aduh, boleh lah ini. Kapu hebek. Kapu. Baby talang dengan ada apa? Ada kunyit dengan sagai dah ni. Ya, closing. Jadi seperti biasa, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kalau belum subscribe lagi.
Jadi kita akan jumpa video hadapan. Bye bye. Mr. Sam. Ha ha ha. Mr. Sam, buat apa tu? Tak nak turun laut ke? Ikan banyak. Jomlah turun. Mr. Sam. Hehe.